<تصفيق> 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Orang pendengar yang dirahmati dan dikasih selian Kita melihat pada ayat ke-21 surah ar Arum Iaitu antara nikmat penciptaan yang Allah gambarkan Perhubungan suami isteri Dan di hujung ayat ni kita dapat lihat Bagaimana Allah menyatakan Inna fi dhalika la ayati liqawmi yatafakkarun Sekali lagi kita ulangi ayat ni A'udzubillahi minasyaitanir rajim Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajal litaskunu ilaiha Wa ja'ala bainakum mawadata wa rahmah Inna fi dhalika la ayati liqawmi yatafakkarun Di antara tanda-tanda kuasaannya Dia menciptakan untukmu isteri-isteri dijenisimu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tenteram padanya dan dijadikannya di antara kamu rasa kasih dan sayang sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi golongan yang berfikir jadi dalam ayat ini menunjukkan kepada kita Allah telah menciptakan untuk kamu wanita-wanita yang akan menjadi isteri kamu dan jenis kamu sendiri supaya kamu tenang dengannya litas kunu ilaiha begitu juga kita dapat lihat dalam surah al-araf yang lalu yang pernah kita bincangkan pada ayat ke-189 a'udzubillahi minasyaitonirrajim walazi khalaqakum min nafsin wahidah waja'ala minha zawjaha dia lah menciptakan dari diri kamu yang satu Dan daripadanya dia menciptakan isinya Agar dia merasa senang dengannya Iaitu penciptaan Hawa dari tulang rusuk bagian kiri Adam Dan selanjutnya penciptaan manusia Datang dari tulang surubi seseorang lelaki Seandainya Allah Ta'ala menjadikan seluruh anak Adam lelaki Dan menjadikan wanita dari jenis yang lain Seperti golongan jin ke, haiwan ke Tentulah perasaan kasih sayang antara mereka ni Tidak akan tercapai Bahkan akan terjadi tidak senangnya Kerana pasangan-pasangan itu berlainan jenis jadi di sini rahmatnya ialah menjadikan pasangan mereka dari jenis jenis mereka sendiri. Yang menjadikan pasangan cinta, sayang, seorang lelaki mengikat seorang wanita itu isinya dengan rasa cinta, rasa sayang sehingga lahir daripada kasih sayang itu anak-anak, zuriat, maka mereka saling memerlukan di antara satu sama lain, memberikan nafkah di sudut zahirnya, di sudut batinnya, perhatian yang diberikan. Di hujung Allah menyatakan, "Inna fi dhalika laayatil liqaumi yatafakkarun." Semuanya pada demikian merupakan tanda-tanda bagi orang yang berfikir. Berfikir ni dia merupakan satu proses. Perkataan fikir dalam penggunaan Quran ini merujuk kepada erti dia merenungi satu benda yang terjangkau dalam minda dalam panca indera kita kerana itu ada larangan terhadap manusia untuk berfikir tentang zat Allah yang maha agung tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi zatillah fikirlah kamu tentang terhadap penciptaan Allah penciptaan makhluk-makhluk Allah jadikan tapi jangan sekali-kali kamu fikirkan tentang zat Allah kerana anjuran demikian membantu kita jangan meletakkan akal fikiran tu ataupun memikir kita satu benda yang di luar jangkauan kemampuan kita untuk menggapainya. Jadi dalam erti larangan yang dimaksudkan di sini merenung zat Allah ni sebagai objek yang dijangka oleh panca indera sedangkan panca indera tidak boleh memikirkannya tak boleh sampai padanya sebab fikir ni dalam lingkungan kemampuan keterbatasan panca indera yang Allah bekalkan kepada kita. Jadi ayat ni diakhiri dengan perkataan ya tafakkarun. Di sini objeknya dengan jelas adalah satu yang dapat dilihat, dirasai. Tapi untuk memahami tanda itu diperlukan pemikiran dan merenungi. Betapa tidak dia terlihat sehari-hari dalam kehidupan kita Kadang-kadang kerana -kadang, terlalu kerap perkara itu berlaku Maka kita sudah tidak mencari dia sebagai satu nikmat daripada Allah Sedangkan dialah yang membenihkan, menanamkan, menyuburkan perasaan mawadah dalam perasaan seseorang itu Bayangkan seperti yang digambarkan sebelum ini Perkahwinan seorang lelaki dengan seorang perempuan yang sebelum itu tak mahu lagi sebenarnya hidup dalam keadaan berbeza-beza Itu sebab menariknya kalau kita perhatikan dalam konteks perkahwinan ini Contohnya dalam surah Nisa, atau surah yang paling panjang daripada Al-Quran Allah menceritakan perihal orang perempuan dalam ayat ke itu surah Nisa. A'udzubillahi minasyaitanir rajim, Wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhazna minkum mithaqan ghalidha. Bagaimana Allah menyifatkan perkahwinan sebagai mithaq ghalidh, satu perjanjian yang termeterai kuat. Maknanya satu benda yang bersifat firm, satu perjanjian yang kuat kerana dalam perhubungan ni tadi orang perempuan jangan sampai jadi seperti ini maksudkan habis madu sepah dibuang. Maknanya seorang perempuan tu telah menyerahkan dirinya untuk dikahwini oleh seorang lelaki yang seorang tu dia tak kenal pun tak pernah duduk bersama pun dia tak ada pengalaman pun maka tiba-tiba dia menyerahkan dirinya kepada orang yang salah maka berlakulah kezaliman terhadapnya para pendengar ini mulia Allah sekalian menariknya untuk kita mengkaji di kesempatan ini tentang kehidupan Rasulullah SAW sebagai contoh yang terbaik sebagai manusia yang paling bertakwa kepada Allah dan paling takut kepada nya Rasulullah dalam diri isteri pun manusia ada perasaan yang tertentu yang timbul sebab itu Nabi ada berdoa Allahumma hadha qasami fima amlik fala talumni fima tamliku wala amlik wahai Tuhan kemampuan aku dalam mentakbir sisi aku menyerahkan urusan ini kepada kau janganlah kau hukum aku pada perkara yang kau memang mempunyai kudrat ke atasnya tapi aku tidak maka dalam romantiknya hubungan kekeluargaan suami isteri yang antara Nabi SAW dengan Aisyah radhiyallahu anha di samping pada waktu tertentu mereka belum lagi dan ada kalanya Aisyah marah kepada Nabi SAW tapi dalam marah itu pun cara menangani oleh seorang suami yang hebat Rasul SAW manusia yang paling hebat yang paling bertakwa kepada Allah yang paling baik terhadap pasangannya itulah Rasulullah khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli sebab kamu yang paling baik kepada keluarganya pada isinya aku manusia yang terbaik terhadap sahabat maka Nabi SAW dapat membaca pada perkataan Aisyah pun dah mengetahui ada satu yang tak kena baginya iaitu Aisyah radhiyallahu anha kalau dia senang dengan Nabi dia akan menyebut demi Tuhan Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi tak kala dia ada benda yang tak kena dengan Nabi maka Aisyah radhiyallahu anha RA akan berkata demi Tuhan Ibrahim maka Nabi mengujuknya tu tengah marah lah tu kalau baik cakap demi Tuhan Muhammad kalau tengah tak senang cakap demi Tuhan Ibrahim ha, begitu je cara Nabi menangani ya Allah ya Tuhan ya Maha kasih maaf yang yang wujudkan dalam hati kami perasaan kami tak ada pasangan kami adalah persangkaan yang yang paling baik dan siasa dapat menangani yang cara yang terbaik jadi di hujung ayat ni Allah menyebut kata dia Atafak Karun ini merupakan satu suruhan untuk memerhatikan dan semua benda yang disuruh untuk melihat dan mengkaji dan merenungi itu semua benda yang dapat dicapai oleh panca indera manusia jadi dia tidak memerlukan satu proses yang berpanjangan madailah untuk memfikir melihat memperuntukkan waktu muhasabah maka segala perkara yang berlaku dalam seharian itu akan membuahkan satu semangat dalam diri untuk bersyukur kepada Allah SWT di atas nikmat pemberian pasangan kehidupan seperti itu dan dia menjadi satu unsur penting melahirkan satu ketamadunan manusia kerana surah ni seperti daripada awal kita dapat lihat patternnya adalah sebutan tentang kenegaraan kekuasaan kekuatan kedaulatan maka memerlukan daripada setiap insan yang membangunkannya... jangan mengabaikan keperluan kemanusiaan dari sudut biologi tapi mesti salurannya dengan cara yang halal dan pembangunan sesuatu masyarakat yang kuat itu perlu mula daripada keluarga masing-masing Contoh tuan ini boleh menarik untuk disebut dalam kesempatan ini juga bahawa di negara barat pada ini menyaksikan banyaknya gereja yang telah ditinggalkan sehingga banyak gereja yang ada itu dijual utamanya bagi kaum muslim. beribu gereja telah pun dibeli oleh umat Islam di Eropah baik di Amerika Utara di Amerika Selatan di mana saja tempat dan dunia berita ini mencuri tumpuan lalu dibuat satu kajian apakah yang berlaku sebenarnya sehingga gereja ini tidak berpenghuni tidak ada orang yang mengunjungi lagi apa hal isu yang berlaku di sebalik hanya mereka mendapati bahawa masyarakat yang sudah mengabaikan sistem sokongan kekeluargaan yang mengakibatkan tidak ada lagi anak-anak dilahirkan lalu tidak ada pengunjung ataupun menziarahi ke gereja lagi berbeza daripada suasana mungkin 100 tahun yang lalu bila masyarakat di sana galak berkahwin dan melahirkan anak maka identiti mereka ialah setiap Ahad mereka akan berkumpul di gereja tapi pada hari ini kerana ikatan keluarga itu sudah tidak berlaku lagi masyarakat mentingkan diri sendiri dan memilih untuk mungkin berkahwin sesama gender la sama Allah la qadar Allah namun itulah dia asas yang penting untuk umat Islam sedar betapa Allah telah memberikan kepada mereka satu nikmat berkasih sayang di atas prinsip mawadah dan juga rahmah ini begitu panjang huraiannya dan saya bacakan sekali lagi untuk tuan-tuan faham daripada tafsir takwilatul Quran berkaitan dengan perkataan yang digunakan oleh Allah di sini kata pengarang Imam Abu Mansur Al-Maturidi mawaddah dan juga rahmah ni berarti kalau kamu lihat satu sudutnya adalah berkaitan dengan mawdhi' li qada'i syahwati wa hajati maka mawaddah ni satu asas yang penting iaitu lah perasaan memerlukan kepada gender berasingan untuk qada' untuk memenuhi tuntutan syahwat dan juga hajat manakala rahmah ya raham ba'dhum ba'dha wa yatahannan alayhi idha nazala biwari wahid min huma ma yamna'u qada'a asyahwa jadi perkataan rahmah ni adalah lanjutan daripada mawaddah tidak boleh dipisahkan kerana selepas ada mithaq ghalidh adanya pertautan perhubungan yang saya sebutkan kaitkan dengan surat nisa tadi maka rasa kebertanggungjawaban kepada satu pihak yang lain bukan sahaja tempat untuk memenuhi tuntutan syahwat tapi sebagai contohnya bila isi itu mula mengandung dan adalah halangan-halangan tertentu untuk bersama lagi selepas itu tapi bayangan mawaddah ni tadi bertukar menjadi rahmah iaitu rasa bertanggungjawab dan perlu menjaga pasangannya kerana tujuan perkahwinan ni bukan saja untuk berseronok malahan tanggungjawab yang datang di situ kemudian disebut lagi di sini setiap ith kullu taba ya yawaddu shaklahu wa jinsahu idha kana fi halis'ati wa rakhai wa surur wa yarhamuhu idha nazala bihi al wa shiddah. maka nak menggambarkan bahawa kasih sayang yang terpancar yang terbit dalam hati seseorang ini lelaki itulah umpamanya bukan saja pada waktu senang bukan saja pada waktu ada keluasan kegembiraan dia mestilah mempunyai mempunyai perasaan rahmah kasihan belas bila berlaku satu bala bencana ataupun satu musibah kepada pasangannya maka wa ma'ruf indan nas an yataraham ba'dhum ala ba'd fi hal nuzulil bala'i wa shiddati wa yatawaddu fi hal sa'ati wa sururi maka kalau berada dalam keadaan kesempitan dalam keadaan penyakit dalam keadaan tekanan maka timbullah perasaan rahmah tapi bila berada dalam keadaan keluasan kenikmatan kemewahan kesenangan maka di situ adalah waktu untuk kegembiraan sebab itu kesimpulan yang dibuat oleh al-Imam al-Hasan al-Basri seperti dikemukakan dalam Tasir Ibn Abi Abi begitu juga dalam tafsir Ibnu Tabari bahawa yang dimaksudkan dengan mawaddah itu al-jima' wa rahmah ayat al-walad maknanya perkataan mawaddah itu sekali lagi ditekankan dia berkaitan dengan rasa kepuasan ketika bersama dalam bentuk hubungan yang dihalalkan dan rahmah itu adalah implikasi selepas perkara itu dengan mungkin sakit yang berlaku mungkin mengandungnya si isteri itu kelahirannya dengan susah payah dan proses membesarkan anak juga memerlukan perhatian yang menyeluruh daripada kedua pihak pengorbanan yang dilakukan dan kemudian pada hari tua bila anak-anak membawa diri yang telah berkahwin tinggallah sepasang suami isteri di rumah merawat yang lain apabila seorang yang sakit maka begitulah berpanjangannya nikmat yang Allah jadikan untuk difikirkan oleh manusia ini supaya dalam apa yang disebut oleh Allah satu persatu dalam konteks nikmat-nikmat yang disenarikan ini manusia tidak menafikannya sama sekali baik seterusnya mengapa Allah sebut perkataan inna fi dhalika la ayati yatafakkarun sekali lagi saya tekankan kepada tuan-tuan bahawa proses yang berlaku kasih sayang yang tumpah yang dicurahkan dalam hati ataupun dalam perasaan pasangan ini semua adalah satu keajaiban satu benda yang mengagumkan bagaimana seorang lelaki boleh mengasihi perempuan itu melebihi segala-gala yang lain kerana mawadah ni juga menampung makna dia akan menghadapi apa sahaja kesukaran kesulitan untuk menyenangkan pasangannya itu begitu juga sebaliknya walaupun kekuatan si perempuan terbatas tapi dia cuba untuk mengwirakan suami bila suami itu pulang dengan serba-serbinya menghiasi dirinya memasak yang terbaik untuk suaminya dan mengharapkan pujian daripada apa yang dilakukan olehnya dengan kesungguhan itu maka inilah yang sepatutnya menimbulkan dalam diri manusia dalam batasan kemampuannya untuk berfikir tentu akan timbul siapa yang wujudkan perasaan seperti ini dia tidak ada pada binatang binatang apabila dia melepaskan nafsu syahwatnya maka tamat setakat itu saja tapi kita berpanjangan bukan saja kepada orang Islam malahan kepada orang bukan Islam pun kadang-kadang sampai ke peringkat yang kita dengar cerita berbagai-bagai seorang suami bersama-sama dengan temannya kemudian tiba pada satu waktu lelaki ini sudah berada di usia lanjut dia berkata pada temannya sekarang tiba waktu saya nak pergi ziarah isteri di mana di hospital sakit jiwa hospital orang berpenyakit gila Allah begitu sekali dia ya. dia kenal kamu ke tidak dia tidak kenal jadi dia tidak kenal kamu kenapa kamu pergi berjumpa dengan orang tak kenal pada kamu jawapan suami ni tengok bagaimana perasaan kasih yang menjangkau batasan imajinasi kita mengatakan kepada temannya walaupun dia tidak kenal saya tapi saya masih kenal pada dia itulah dia benih-benih kasih sayang yang sepatutnya menimbulkan diri manusia sebagai satu nikmat yang diungkitkan oleh Allah di sini bahawa itulah yang wajar menimbulkan dalam diri mereka inna fi dhalika la liqaumin yatafakkarun merupakan tanda-tanda bagi orang yang Baik, seterusnya kita masuk pada ayat 22 dan 23 daripada surah Rum. Sila rujuk pada muka surat 227. Masih lagi dalam jilid yang ketujuh ini. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardh wa ikhtilafu alsinatikum wal wanikum. Inna fi dhalika laayatin lil 'alamin. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wa min fadlihi. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya lagi adalah dia menciptakan langit dan bumi dan berlain-lainan bahasa kamu dan warna kulitmu Sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi orang yang mengetahui dan di antara tanda-tanda kekuasaannya adalah tidurmu pada waktu malam dan siang hari dan usahamu mencari sebahagian dari kurnianya. Sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi orang yang mendengar. Kita lihat di penghujung setiap ayat ini ya tafakkarun kemudian lil alimin kemudian yasmaun. Kenapa ada perbezaan di sudut rumusan di hujung ayat ini? Bagi orang berfikir, bagi orang ada ilmu, bagi orang yang mendengar. InsyaAllah, saya akan huraikan perkara ini yang kuliah akan datang. Penggunaan perkataan Quran ini begitu tepat dan begitu teliti dan adalah sebaliknya. كتاب حياتي والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وباركه وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته